Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Fawazi bin Arsyad akan membentangkan kajian saya bertajuk Penulisan Numbering atau Proofing dalam Penghasilan Karya Seni Cetak Konvensional di Malaysia. Abstrak. Menurut sejarah, aktiviti cetakan direkodkan sebagai sebuah alat komunikasi yang berfungsi sebagai teknologi dalam penyebaran maklumat. Pada awal abad ke-18, cetakan telah diangkat oleh beberapa orang pengkarya barat untuk dijadikan sebagai sebuah karya seni yang mempunyai nilai-nilai estetikanya. Sejak itu, kepelbagaian peraturan telah dilakukan dan harus diikuti bagi membezakan di antara cetakan sebagai karya seni atau alat komunikasi. Pada 1960, bertempat di Vienna, telah dibentangkan satu peraturan khusus bagi memastikan bahawa sesuatu cetakan itu boleh dianggap sebagai sebuah karya asli. Antara yang terdapat dalam peraturan itu ialah berkaitan dengan penulisan nombor pada setiap karya yang dihasilkan. Melihat kepada penggunaan numbering atau proofing ketika ini sangat tidak dititikberatkan tentang pemahamannya, terutama oleh pengkarya muda seni cetak. Objektif penulisan ini adalah untuk mentafsir atau mewujudkan satu struktur tentang penggunaan numbering atau proofing yang digunakan dalam penghasilan karya seni cetak dan mewujudkan satu garis panduan kepenggunaan dalam penghasilan karya. Fokus utama kajian ini akan melihat kepada penghasilan karya seni cetak oleh pengkarya muda yang dipamerkan dalam pameran seni cetak di galeri-galeri awam dan swasta. Hasil daripada kajian yang dilakukan mendapati penggunaan penulisan numbering amat terhad pemahamannya di kalangan pengkarya muda. Oleh yang demikian, kajian yang dilakukan ini diharap dapat membantu dari segi pemahaman tentang penulisan numbering di samping fungsi dalam setiap peringkat penghasilan karya seni cetak. Pendahuluan. Menurut S.W. Hatter 1966, cetakan telah wujud sejak 3000 sebelum Masih, iaitu pada zaman Mesopotamia yang dipelopori oleh kaum Sumerian. Ini telah dibuktikan dengan beberapa artifak yang telah dijumpai dan disimpan oleh The Sion Collection Manuscript from Around the World yang berbentuk tiga dimensi. Sebagai contoh, karya yang dijumpai dan disimpan oleh The Sion Collection ialah block print in blind in Sumerian on clay yang berukuran 32 cm x 32 cm. Cetakan ketika ini berfungsi sebagai sebuah alat mendokumentasi tentang upacara keagamaan dan kepercayaan yang diamalkan dan disampaikan oleh pendeta-pendeta mereka ketika itu. Dengan perkembangan teknologi dari cetakan ke atas tanah liat berubah kepada cetakan ke atas kertas. Menurut sejarah, penghasilan kertas yang bermula di China pada abad pertama lagi sebelum penghasilan yang dibawa ke Jepun melalui pendeta Buddha iaitu Denchu yang berasal daripada Korea sekitar tahun 6010 Masihi. Ketika itu, cetakan kayu di atas kertas diperkenalkan dengan penghasilan kad-kad mainan dan penyalinan kitab-kitab berunsur keagamaan untuk disebarkan kepada masyarakat. Selepas perkembangan teknologi ke atas kertas, perubahan demi perubahan telah berlaku dalam cetakan sehingga ada pengkarya ingin mengangkat cetakan bersifat komunikasi ini sebagai sebuah karya seni. Menurut Jamil Ma'isa dan Amiruddin Tihir Serigal, pada abad ke-18 bertempat di Eropah, terdapat beberapa pengkarya telah mengambil inisiatif dengan mengangkat seni cetakan komunikasi ini untuk dijadikan sebagai sebuah karya seni dengan menggariskan beberapa peraturan seperti penghasilan edisi yang terhad dan terdapat tanda tangan pada setiap karya yang dihasilkan. Pada 1960, bertempat di Vienna dalam satu conference iaitu Third International Congress of Plastic Art, telah dibentangkan satu garis panduan bagi membezakan di antara karya seni cetak dengan cetakan yang digunakan sebagai sebuah alat penyebaran maklumat atau dikenali sebagai alat komunikasi. Dalam perbentangan oleh Gabor Ferdadi ini telah menggariskan lima elemen utama yang wajib dilakukan dalam penghasilan karya seni cetak. Selain itu, beliau juga telah menggariskan dua elemen utama yang menolak sesebuah karya itu sebagai karya seni cetak. Lima elemen yang digariskan itu ialah berkaitan dengan hak eksklusif dalam penulisan nombor terhadap karya yang dihasilkan, tanda tangan pada setiap karya bagi mengesahkan keasliannya penghasilan, penghapusan blok atau plate sesudah penghasilan edisi cetakan, dihasilkan sendiri oleh pengkarya, dan yang terakhir bagaimana sebuah karya yang bersifat reproduksi boleh diangkat sebagai sebuah karya seni cetak
dengan mendapat persetujuan orang yang menghasilkan cetakan reproduksi tersebut. Bagi penolakan karya cetakan, yang beliau gariskan adalah sebuah karya yang menggunakan proses fotomekanikal walaupun penghasilannya mempunyai edisi yang terhad, dan sebuah karya yang dihasilkan daripada penyalinan semula karya asli. Hasil daripada pembentangan ini, dua badan yang berautoriti besar dalam seni cetak iaitu The Print Council of America dan France National Committee telah menyokong penuh tentang peraturan yang dibentangkan ini bagi membezakan di antara karya seni cetak dan cetakan bersifat komunikasi. Definisi seni cetak. Menurut Carl Ziegler 1968, cetakan asli adalah sebuah cetakan yang dihasilkan oleh pengkarya melalui permukaan blok atau plate seperti kayu dan kepingan tembaga. Selepas proses penghasilan blok dengan kaedah mengukir dan disusuli dengan cetakan secara beredisi, manakala mengikut Susan Lambert 2011 dan Roseline 2005 pula, cetakan asli mempunyai tiga peringkat dalam proses penghasilannya, iaitu penghasilan blok, mewarna blok yang dihasilkan dan membedakan warna dari permukaan blok ke atas permukaan lain seperti kebiasaan kertas ataupun fabrik. Manakala menurut Sharifah Fatimah 1982, dalam penulisannya dalam katalog pameran cetakan yang telah berlangsung di Muzium Seni Negara, mendefinisikan sebagai seni cetak adalah cetakan kreatif yang dihasilkan daripada permukaan blok dan dipindahkan ke atas permukaan lain. Terdapat kepelbagaian terminologi numbering atau proofing yang diperkenalkan di seluruh dunia mengikut kefahaman pengkarya dan ahli akademik dalam bidang seni cetak, seperti apa yang digariskan oleh Kim Harris 2017 dalam Emerald Printmaking. Terdapat 8 penulisan nombor yang beliau gariskan dalam penghasilan karya. Manakala mengikut John Rose, Clay Ramani dan Tim Rose 2009 pula dalam buku Printmaking, A Complete Guide to Material and Process, mereka menyatakan bahawa terdapat 6 elemen utama dalam penghasilan numbering dan proofing. Selain daripada itu, penulisan ini juga telah dikeluarkan oleh institusi pendidikan tinggi seperti Cita Pacific University bagi menjelaskan tentang proses seni cetakan. Daripada institusi pendidikan ini, mereka telah memberikan 10 elemen utama untuk numbering dan proofing. Darjah 1 merupakan ringkasan apa yang diperkatakan oleh Kim Harris, John Rose, Clay Ramani dan Tim Rose dari Cita Pacific University. Terminologi yang paling penting di sini digariskan adalah state proof, trial proof, bond attire edition, unique print, open edition, host e-commerce, cancellation print, monoprint or monotype dan impress. Permasalahan kajian. Seperti apa yang diperkatakan oleh ahli gabungan kolektif Cetak 12 pada 3 Disember 2014, kita mahu orang ramai memahami teknik, proses dan sistem dalam penghasilan karya seni cetak. Merujuk kepada kenyataan ini yang merupakan objektif utama kepada kolektif ini dalam mengembalikan kegemilangan seni cetak negara dengan pendedahan yang ingin mereka lakukan. Secara tersiratnya, jelaslah bahawa seni cetak Malaysia tidak mempunyai satu garis panduan khusus untuk dijadikan rujukan, terutama dalam sistem penghasilan karya yang merujuk kepada penggunaan istilah numbering atau proofing. Selain itu, menurut Jane Koh dan Prof. Mahdi Rahman Muhammad dalam penulisan mereka di First Macau Printmaking Triennale, mengatakan bahawa seni cetak Malaysia kini semakin dilupakan walaupun seni cetak itu sendiri adalah satu antara bentuk seni yang terawal dan paling popular dalam sejarah seni di dunia. Ini sejajar dengan perkembangan dalam institusi pendidikan yang kurang memberi perhatian terhadap pembangunan sistem dalam penghasilan seni cetak konvensional. Objektif kajian. Terdapat 2 tujuan utama penghasilan kajian ini dilakukan. Yang pertama, objektif kajian ini dilakukan adalah untuk menghasilkan satu suku penggunaan terminologi numbering dan proofing yang asas dalam penghasilan karya seni cetak. Selain itu, kajian ini dilakukan bagi mewujudkan satu garis panduan yang jelas terhadap penggunaan istilah terminologi numbering atau proofing dalam penghasilan karya seni cetak konvensional. Kaedah kajian. Dalam kajian yang dilakukan ini, pengkaji telah menggunakan kaedah multimeter untuk mendapatkan maklumat yang berkaitan dengan temubuat, buku dan artikel dari penerbitan.
seperti apa yang telah disarankan oleh Bill Durham dan juga Carol Graf dan Julian Malin. Kajian ini dilakukan bagi menjelaskan tentang terminologi numbering dan proofing yang digunakan oleh pengkarya muda dan juga pelajar seni cetak konvensional di Malaysia. Berdasarkan pemerhatian yang dilakukan di galeri dan juga studio seni cetak yang mengamalkan teknik konvensional seperti cetak 12 di Jalan Ampang. Perbincangan kajian. Berikut merupakan sebuah karya seni cetak konvensional. Di sini, pengkaji menggariskan tiga elemen utama dalam seni cetakan ini. Yang pertama adalah berkaitan dengan numbering atau proofing yang dibincangkan. Yang kedua adalah berkaitan dengan tajuk yang ditulis. Yang ketiga adalah berkaitan dengan tanda tangan oleh pengkarya. Klasifikasi penulisan numbering atau proofing hasil daripada kajian yang dilakukan. Terdapat tiga tahap utama dalam penggunaan numbering atau proofing. Tahap pertama ialah tahap penghasilan blok, iaitu akan melibatkan state proof dan juga try proof. Tahap kedua ialah tahap edisi yang akan melibatkan penghasilan edisi secara terhad dan juga artist proof. Tahap ketiga adalah penghapusan blok yang akan melibatkan cancellation print. Tahap penghasilan blok. State proof merujuk kepada perubahan yang berlaku terhadap blok yang melibatkan perubahan kepada design atau penambahbaikan selepas cetakan pertama dilakukan. State proof berketepatan pada karya yang hanya menggunakan satu warna sahaja seperti hitam dan putih. Manakala trial proof berkaitan dengan perubahan terhadap blok seperti state proof dan perubahan percubaan dalam mendapatkan ketepatan sebelum melakukan edisi. Hal ini sering berlaku kepada penghasilan karya yang menggunakan warna yang lebih daripada satu warna. Menurut Premaking, A Complete Guide to Material and Process, tulisan John Rose, Claire Remini dan Tim Rose 2009, Reproof ini dibahagi kepada tiga komponen utama, iaitu registration block untuk mencari ketepatan dalam edisi. Yang kedua adalah warna, iaitu eksperimentasi terhadap warna bagi menyerupai dalam proposal yang dihasilkan. Dan yang ketiga adalah kesamaan penggunaan kertas. Berikut merupakan contoh karya Triproof yang dihasilkan oleh Sabihis Apandi dalam pameran Test Print 2 bertempat di Home Art Trans pada 2015. Tahap kedua iaitu tahap edisi. Edisi merujuk kepada sesuatu yang dihasilkan secara sama dari segala aspek. Aspek yang terdapat dalam seni cetak ini ialah penggunaan kertas, warna dan juga registration. Penulisan dalam karya seni cetak bagi edisi adalah dalam bentuk pecahan, iaitu 1/10, 2/10 dan seterusnya. Penulisan nombor iaitu 1 itu merujuk kepada cetakan pertama bagi penghasilan edisi dan 10 itu merupakan edisi keseluruhan yang dihasilkan. Artist proof. Formula bagi mendapatkan artist proof adalah 1/10% daripada edisi yang dihasilkan. Menurut John Rose, Claire Remini dan Tim Rose 2009 serta disokong oleh Roslyn 2018, penulisan bagi artist proof ini adalah menggunakan huruf Roman iaitu AP1 Roman. Berikut merupakan contoh karya edisi yang dihasilkan oleh Samsudin Wahab. Karya ini telah dipamerkan dalam pameran Etching yang berlangsung di Galeri Home Art Trans 2019. Karya ini adalah karya kedua daripada 12 edisi yang dihasilkan. Tahap yang terakhir adalah tahap penghapusan blok. Karya ini, karya yang dihasilkan oleh Samsudin Wahab merupakan karya yang terhasil daripada cancellation print. Karya ini telah dipamerkan dalam cetakan Etching yang dipamerkan di Home Art Trans 2019. Kesimpulan. Hasil daripada kupasan tentang terminologi di atas berdasarkan pameran seni cetak, kunjungan studio, hasil penulisan dari buku dan artikel serta temubual yang dijalankan mendapati terminologi yang patut digarapkan di peringkat institusi pendidikan Malaysia adalah seperti yang dibincangkan meliputi tiga tahap utama iaitu tahap penghasilan blok,
Tahap penghasilan edisi dan tahap penghapusan blok sudah memadai dalam memahami seni cetak konvensional. Pada tahap pertama atau penghasilan blok, paling penting adalah stick proof atau try proof yang melibatkan perkembangan penghasilan blok seiring dengan lakaran yang dilakukan sebelum memasuki proses penghasilan edisi. Tahap yang kedua adalah melibatkan penghasilan edisi dan juga artist proof. Manakala elemen yang terakhir yang patut dilakukan adalah berkaitan dengan cancellation print bagi menunjukkan limitasi penghasilan edisi. Garis panduan ini seharusnya dijadikan sebagai panduan bagi mereka yang menceburi seni cetak sebagai medium dalam penghasilan karya sebelum melangkah ke satu platform cetakan yang lebih tinggi seperti alternatif atau expanded print. Sekian, terima kasih.